telah berkata Imam Al-Allamah Syekh Abdul Qasim Al-Qushairi Semoga Allah Taala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Dari Yahya bin Ya'la dari Abu Qubab, dari Atha diceritakan bahawa ia bertamu pada Aisyah radhiyallahu taala anha bersama Ubaid bin Umair lalu mengatakan Berilah kami khabar tentang sesuatu yang paling mengkagumkan daripada perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pernah engkau lihat. Aisyah radhiyallahu taala anha menangis lantas berkata, keadaan Rasul yang mana yang tidak mengagumkan. Di waktu malam beliau datang kepadaku, beliau masuk ke tempat tidur bersamaku. Sehingga kulitku bersentuh dengan kulitnya, beliau mengatakan, Wahai Putri Abu Bakrim, tinggalkan diriku, aku sedang beribadat kepada Tuhanku. Saya ingin lebih dekat denganmu, kataku. Maka Nabi SAW ada pembetulan. Maka Rasulullah SAW lantas meminta izin untuk mengambil bekas air lalu ia berwuduk dan menuangkan air. Begitu banyak tak ada. Dan menuangkan air. Setelah itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berdiri dan mengerjakan solat. Baginda menangis sehingga air matanya bercucuran sampai ke dadanya. Baginda rokok, sujud dan mengangkat kepala. Seraya masih menangis. Baginda selalu seperti itu sampai bila bin Rabah datang. Kemudian menyerukan agak azan untuk solat. Aku bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya Rasulullah, apa yang membuatmu menangis padahal Allah Ta'ala telah mengampuni segala dosamu, baik yang telah lalu maupun yang akan datang. Tanya Aisyah di Ta'ala Anha. Baginda menjawab, apakah saya tidak boleh menjadi hamba yang bersyukur? Kenapa saya tidak berbuat sedangkan Allah menurunkan kepada ku ayat. ayatnya ini adalah surah Ali Imran. Bukan surah Al-Baqarah. Kebetulan. So, Inna fi qalqis samawat wal agdi wa akhtilafi layli wal nahar. La ayatin li ulil albaba. Al-lazina yizkuruna Allah qiyaman wa qa'udan wa ala junubihim. Wa itafakkaruna fi qalqis samawat wal agdi. Rabbana ma khalaqta hadha batila. Subhanaka faqina azabanna. Bukan surah Al-Baqarah ayat 164. Tapi surah Ali Imran ayat 190 sehinggalah ayat 191. Atas pandangan ini dapat ditarik pengertian bahawa Allah Ta'ala selalu bersyukur. Artinya Allah Ta'ala membalas hamba-hambanya yang bersyukur. Pembalasan itu dinamakan syukur sebagaimana firman Allah Ta'ala وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا Pembalasan yang berbuat jahat adalah kejahatan yang setimpa. Menurut satu pendapat, bersyukur, bersyukurnya Allah. Berarti Allah memberikan pahala atas perbuatan pelakunya. Sebagaimana ungkapan bahawa haiwan yang bersyukur, adalah haiwan yang gemuk, selalu diberi makanan. Hal ini dapat dikatakan bahawa hakikat syukur adalah memuji orang yang memberikan kebaikan dengan mengingati kebaikan. Syukurnya hamba kepada Allah adalah memuji kepada Allah dengan mengingat kebaikannya. Sedangkan syukur Allah pada hambanya berarti Allah memuji pada hambanya dengan mengingatkan kebaikannya. Yang memberikan balasan pada kebaikannya. Perbuatan baik hamba adalah taat pada Allah. Sedangkan perbuatan baik Allah adalah memberikan kenikmatan dengan memberikan pertolongan sebagai tanda syukur. Hakikat syukur bagi hamba ialah ucapan lisan dan pengakuan hati terhadap kenikmatan yang telah diberikan oleh Tuhan. Syukur terbahagi menjadi tiga. Pertama, syukur dengan lidah. Ia ini mengakui kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah Ta'ala dengan sikap merendahkan diri. Yang kedua, syukur dengan badan. Ia ini bersifat selalu sepakat dan melayani mengabdi kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiga, syukur dengan hati. Ia ini mengasingkan diri di hadapan Allah Ta'ala dengan konsisten menjaga keagunannya. Syukur dengan lidah adalah syukurnya orang yang beriman. Ini dapat direalisasikan dengan bentuk ucapan. Syukur dengan badan adalah syukurnya orang yang beribadat. Ini dapat direalisasikan dengan bentuk perbuatan. Syukur dengan hati adalah syukurnya orang yang ahli makrifat. Ini dapat direalisasikan dengan semua hal ehwal secara konsisten. Menurut Abu al-Warraq, yang dimaksudkan mensyukuri nikmat adalah memerhatikan pemberian dan menjaga kehormatan. Menurut Hamdun Al-Qassar yang dimaksudkan mensyukuri nikmat adalah memerhatikan dirinya meskipun tidak diundang. Menurut Junaid yang dimaksudkan syukur adalah sebab kerana dia mencari dirinya yang telah beroleh kelebihan. Dia selalu mengada Allah Ta'ala kerana memperolehi bahagian dirinya. Menurut Abu Uthman yang dimaksudkan syukur adalah mengetahui kelemahan syukur itu sendiri. Muslimin dan muslimat dan penonton yang rahmat Allah sekalian. Ada beberapa orang tabi'in datang menemui Aisyah radhiyallahu taala anha. Lalu berkata, ceritakan kepada kami hal yang paling mengkagumkan yang bonda melihat daripada Nabi SAW. Lalu kata Aisyah radhiyallahu taala anha, semua perbuatan Rasulullah mengkagumkan. Semua perbuatan Rasulullah bahkan perkataan baginda sallallahu alaihi wasallam adalah mengkagumkan. Adalah memberi manfaat. Adalah memberi faedah. Kerana perbuatan Rasulullah perkataannya bukanlah sia-sia. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melakukan perkara sia-sia dalam hidup baginda. Lalu Aisyah menceritakan apa yang dilihat yang lebih ajaib. Dia kata satu malam, ketika mana tiba geliran aku. Maka Rasulullah SAW bersama dengan Aisyah. Berbaring bersama dengan Aisyah. Sehingga bertemu kulitnya dan kulit Aisyah. Lalu baginda berkata, Wah Aisyah, aku ingin beribadat kepada Tuhan. Aku ingin beribadat kepada Tuhan. Rasulullah memaklumkan kepada Aisyah. Lalu kata Aisyah, Ya Rasulullah aku suka apa yang kau suka. Sebab kamu nak dekat dengan Allah maka aku, aku pun suka. Supaya setiap pasangan hendaklah bergembira bila pasangan masing-masing ingin mendekatkan diri pada Allah dan tidak menghalangnya kerana dia akan mendapat pahala yang sama. Maka Rasulullah pun bangun meninggalkan Aisyah di pembaringannya dan Nabi mengambil bekas wuduk. Nabi berwuduk. Kemudian Nabi berdiri solat pada malam itu. Sehinggalah bengkak kaki Nabi SAW. Dan Nabi menangis. Dan Aisyah radhiyallahu ta'ala anha bertanya, kenapa Rasulullah melakukannya sedangkan Nabi mendapat kemuliaan diampungkan dosa? Yang akan datang atau yang dah lalu? Lalu kata baginda sallallahu alaihi wasallam, afala aku nu abdan syakur. Apakah aku tidak boleh menjadi hamba yang bersyukur? Kemudian datang Bilal. Mengejuk Rasulullah. Meminta izin untuk azan. Bila peranan Bilal. Bila dia nak azan ataupun nak ikhomah. Dia akan tanya Nabi SAW. Apakah boleh azan? Apakah boleh ikhomah? Maka Rasulullah SAW. Menyuruh Bilal azan. Kemudian bila ingin iqamah. Di dalam kaedah hukum fiqh. Muazzin dia tak boleh iqamah melainkan dengan izin imam. Sebab imam kena bersedia. Kalau imam belum sedia maka muazzin tak boleh iqamah. Dia tak macam kita iqamah kemudian baru cari imam. Tidak begitu. Cari imam dulu. Kemudian minta isyarat imam apakah boleh iqamah atau tidak. Kalau imam kata tak boleh maka jangan ikut Ini kesempurnaan solat berjumlah. Lalu waktu bila datang meminta izin untuk iqamah. Lalu kata Rasulullah, di malam ini Allah turunkan kepada ayat. Maka rugilah orang-orang yang tidak tadabur ayat ini. Iaitu ayat surah Ali Imran 190-191. Inna fi khalqis samawati wal af. Wa akhtila fi layli wal nahar. La ayatil li'ulil albab. Sesungguhnya. Ada kejadian langit dan bumi. Pertukaran malam dan siang menjadi tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang punya hati. Artinya, bila seorang hamba yang punya akal, yang disebut sebagai ulu albab, akal di hati, berfikir dengan mendalam. Bila dia melihat kejadian langit dan bumi, pertukaran malam dan siang, dan segala kenikmatan yang terbentang menjadikan dirinya ingin bersyukur pada Allah. Kan ini satu nikmat yang besar. Kejadian langit dan bumi yang teratur sistemnya sehingga kita duduk dengan tenang. Pertukaran malam dan siang yang menentukan waktu, masa untuk rehat dan bekerja. Maka ini tanda kebesaran Allah untuk kita bersyukur pada Allah. Lalu kata baginda SAW, ugilah orang yang membaca ayat ini iman qara hadil ayah walam lam dan tidak berfikir maksudnya ayat yang dibacakan ini bila kita nak menjadi hamba yang bersyukur maka lihatlah segala ayat-ayat Allah yang ini tanda-tanda kebesaran Allah semua Allah lakukan ini, ciptakan ini percuma untuk manusia. Allah beri percuma pada manusia untuk mereka menikmati hidup ini malamnya siangnya untuk melihat segala nikmat-nikmat yang berbagai itu mereka itu Allah Subhanahu Wa Taala yang sifatnya sentiasa bersyukur pada hamba-Nya baik kita nak bezakan antara Allah yang bersyukur dengan manusia bersyukur sebab Allah sebut dalam Quran innallaha syakirun alim Allah itu Maha syukurnya lagi maha mengetahui. Apa maksud syukur Allah? Syukur Allah memberi maksud. Bahawa Allah membalas hambanya atas kebaikan yang dibuat lebih banyak. Ini dimaksudkan. Inna syakirun alim. Allah maha syukurnya. Kita dah sebut semalam. Di antara nama Allah ialah syakirun dan syakur. Maka Allahu syakuran halima. Allah itu syakir dan syakur. Ini dua nama Allah. Apa dia? Tuhan yang maha syukur. syukur Allah Ta'ala pada hambanya memberi maksud. Bahawa bila hambanya melakukan amal soleh, walau sekecil mana, mereka Allah beri pahala yang besar. Hambanya, walau buat satu amalan yang tidak sempurna, maka Allah sempurnakan dengan ganjarannya hambanya walau belum buat amalan cuma dengan niatnya Allah beri pahalanya maka itu Allah yang maha syukur itu gandaan pahalanya sebagaimana makna syukur pada Allah atau syukur Allah pada hambanya Allah tidak balas kejahatan melainkan sepertinya sahaja wa jazaa'u sayyi'atan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun kalau seorang manusia buat jahat Allah takkan gandakan kejahatan. Maka itu syukur Allah. Maksudnya, kalau orang tu buat jahat satu, dosanya satu. Dia tak jadi dua. Tapi kalau seorang tu buat baik satu, Allah beri dia sepuluh hingga tujuh ratus hingga lebih banyak. Maka manusia yang kadang, kadang buat perkara yang tak baik, Allah cuma balas berdasarkan kejahatan. Dan manusia bila melakukan perkara yang baik, Allah beri lebih banyak daripada apa yang dibuat. Maka ini Allah asyakur dan Allah syakirun. Menurut satu pendapat, syukur Allah bermaksud memberi pahala atas perbuatan pelakunya dengan banyak. Sebagaimana haiwan disebut bahaim syakur. Di orang Arab disebut binatang yang syakur. Binatang yang gemuk dia makan banyak. Binatang yang bersyukur. Perkataan syakur memberi maksud banyak atau gemuk. Allah syakur memberi maksud Allah beri pahala yang banyak. Maka ini dia seluruh bahasa Arab. Itu maksud Allah bersyukur kepada hambanya. Bila hamba bersyukur pada Allah pula, memberi maksud hamba memuji Allah Ta'ala. Dan mengingati segala kebaikannya dan mentaatinya. Tunduk akur patuh kepada Allah Ta'ala. Kerana syukur itu kata ulama' yang tazimu ala Salah satu ahwal. Syukur dia ada tiga perkara utama. Yang pertama dia panggil ilmu. Yang kedua dia panggil hal. Yang ketiga dia panggil amal. Sebagaimana kata Imam Al-Ghazali dalam Ihya. Ilmu yang dia mengetahui ni imam ini semua datang dari Allah. Hal artinya bergembira dengan nikmat yang datang dan merasa malu dan tunduk. Dan amal memberi maksud ada refleksi melalui lidah, melalui hati, melalui perbuatan dalam mentaati Allah. Maka ini kita panggilkan peraturan syukur kepada Allah Ta'ala. Bukan setengah lama menyebut. Bahawa syukur itu dia ada lima rukun utama. Rukun pertama ialah tunduk orang yang bersyukur kepada nikmat yang diberikan. Tunduk. Tunduk orang yang bersyukur kepada yang memberi nikmat. Dan tunduk kepada Allah. Yang kedua, cinta orang yang bersyukur kepada yang memberi nikmat. Hubuhu Cinta. Dan yang ketiga, i'tirafuhu binikmati. Pengakuan nikmat yang datang dari Allah. Macam kita selalu ajar. Setiap ya, kali datang nikmat, kita sebut Zalika min fadlillah. Ini kurnia Allah kita mengakui. Dan yang keempat, as-sana'u alaihi biha, puji, puji. Ini mak Allah. Ni, kalau Allah tak bagi nikmat ni, pasti saya tak akan dapat itu, dapat ini. Kalau Allah tak beri hidayah pada saya, pasti saya celaka. Kalau Allah tak bagi saya rezeki, pasti saya mati kering. Kita tak kata orang Allah. Kalau Allah tak beri saya peluang, saya tertutup segala peluang. Kalau Allah tak tolong saya, siapa boleh tolong saya? Orang ni sentiasa memuji atas nikmat Allah. Dan rukun kelima, dia tidak menggunakannya melainkan apa yang Allah suka. Dia tak guna pada benda yang Allah tak suka. Baik ini rukun kepada syukur pada Allah. Dalam lima perkara. tadi kita sebut keadaan syukur. Ada tiga. Ilmu kita, hal kita, amal kita. Kemudian kita menyebut tentang rukun syukur. Kepada Allah SWT. Mereka kata ulama. Syukur terbahagi jadi tiga. Maksud so syukur tu ada tiga keadaan dia. Pertama dengan lidah. Lalu mengaku nikmat yang diberikan oleh Allah. Dengan sikap merenah diri. Ini penting. Khudu'un lahu. Tentang sekalian kita. Bila kita sebut syukur dengan lidah. Sebagaimana kita selalu baca surah Al-Duhar. Allah berfirman. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ni'ma Allah sebut. Fudih ya Satu hari dia bertemu dengan Sufi yang baik Lalu mereka pun duduk malam itu sampai ke subuh. Mereka sembang sampai ke subuh. Apa yang mereka sembangkan? Masing-masing menceritakan nikmat Allah Ta'ala pada mereka. Udeh cerita nikmat Allah beri pada dia. Sufian bin Uyainah cerita. Lalu masih masing sebut nikmat sampailah subuh hari. Dan kita tahu martabat paling tinggi ialah hamba yang bersyukur. Ia lebih tinggi daripada hamba yang redha. Ia punya nilai dia. Hamba yang bersyukur. Dan di antara cara syukur ialah kita dah sebut semalam kita kena sentiasa bilang nikmat. Contoh kalau kita duduk seorang-seorang, cuba bilang nikmat. Dan kalau kita duduk dengan sahabat-sahabat yang baik kita, cuba bilang nikmat. Allah, kita Alhamdulillah lah. Allah beri hidayah sampai kita ke arah, ke arah kebaikan. Tidak sesak kita. Allah beri kita harta. Kita dapat guna pada benda yang taat. Tidak teruk kita tanya di akhirat. Kalah. Allah beri kita kesihatan. Kita guna dalam mentaatinya. Allah bagi kita benda tu benda ni. Allah bagi kita anak-anak. Semua -anak. sebut nikmat itu. Lagi banyak kita sebut nikmat Allah, lagi bersyukur kita. Ini Umar bin Abdul Aziz. Setiap hari dia dok cek nikmat-nikmat yang Allah bagi pada dia. Dia cek. Lepas dia cek satu persatu nikmat, maka dia pun berkata dalam doa. Allah mai ini. A'udzubika an ubaddila nikmataka kufran au akfuruha ba'da ma'rifatiha au ansaha fala usni biha maksudnya ya Allah aku berlindung kepadamu daripada menukar nikmat yang telah engkau berikan dengan kekufuran ini kau dah bagi macam-macam nikmat aku berlindung padamu ya Allah jangan sampai aku menukarkan nikmat ini pada kekufuran maksudnya jangan sampai aku tak ingat nikmat yang Allah bagi Sehingga aku kufur. Kenapa tak dapat tu? Kenapa tak dapat ni? Kata bercerita tak dapat tu, tak dapat ni mendekati jalan kufur. Bercerita kata saya dapat tu, saya dapat ni mendekati jalan iman yang sempurna. Sebab yang kita dapat lebih banyak daripada yang kita tak dapat. Dan yang kita tak dapat tu belum tentu tak dapat. Dan ada masa yang sesuai. Yang Allah akan beri pada kita. Lepas tu kata Umar bin Abdul Aziz, Ya Allah aku berlindung kepadamu daripada menukar nikmat ini semua kepada kufur yang tak berterima kasih lagi. Dok fikir benda tak ada. Yang saya katakan antara punca kita tak bahagia. Kita sentiasa bercerita benda kita tak ada. Lalu berceritalah kita depan pasangan kita apa yang kita tak ada. Berceritalah kita pada kawan-kawan kita apa yang kita tak ada. Kenapa? Sebab itu kita sentiasa sedih dalam kadang kita patut gembira. Sebagaimana kita selalu mengadu hal pasangan kita yang tak baik. Kita tak mengadu yang baiknya. Bukan mendapat pasangan itu sendiri satu nikmat kita tak ambil kira. Bagaimana mana orang yang tak ada pasangan? Dan kita alhamdulillah ada pasangan. Itu satu nikmat untuk kita tak kufur. Maka Umar bin Abdul Aziz kata, Umar bin Abdul Aziz kata, Ya Allah, aku berlindung padamu daripada menjadi menukar nikmat ini kepada kekufuran. Yang kedua dia kata, Wa akfurwa ba'da ma'rifatihah. Dan aku kufur pada nikmat selepas aku tahu itu nikmat. Dengan maksud mempelekaikan nikmat Allah. Sikitnya nikmat. Kenapa sebentar je nikmat? Kenapa? Tak ada dapatkan tu. Jangan memperkecilkan nikmat. Yang tadi kita katakan. Duk tengok yang nikmat tak ada. Yang ada lupa. Maka itu kufur. Kufur nikmat. Yang kedua pula. Dah tahu ini nikmat. Tapi memperkecilkannya. Dah tahu ni nikmat. tuan kita dapat makan, sedap dah kenyang Allah, sedap kan lah kita. Tapi kalau dapat makan kepala kambing lagi sedap. ha, gitu. Padahal dapat ada tu nikmat, alhamdulillah dah. Ni isteri kita masak tom yam. Alhamdulillah nikmat dah boleh makan. Kita bukan kata kalau masak kari kepala ikan lagi sedap. Maksudnya yang ni kita tak tengok, kita memperkecilkannya. Bukan nak terima kasih dulu. Kau ambil kita wali makanan. nak. nak. Atuk ni sebut Alhamdulillah dulu syukur. Tak. Lah ingat wali burger. Sebut wali kuih je. Kuih je kata dia. Padahal habis juga makan. Kecing. Lagi Maka ini dinamakan sebagai kufur Lepas tahu itu ni imat. itu kan ni imat. Tentang so, para sahabat. Mereka ni kalau diberi kuah sahaja pun mereka bersyukur. Dapat kuah je. Dan kata dapat isi ni kuah-kuah. Bila Rasulullah kata kepada Abu Dhar, Ya abadza, bakhta, Abu Dhar, Iza tabakhta fa'aksir ma'aha au marakaha. Abu Dhar, kalau kau masak, banyakkan kuah. Beri kuah ke jiran. Maka Abu Dhar, dia Allah ta'ala bila masak, kuah dia banyak. Dia pun beri kuah. Kuah tu bolehlah cicah roti. Kadang-kadang kita isi tu tak bayar pun tak apa. Kuah banyak. Dan kita boleh buat cicah roti, boleh hirup. Macam kuasuk boleh ikut. Kuah kari boleh cicah roti, cicah lempeng, jemput-jemput. Maka Abu Dhar dimasak, dibanyakkan kuah dibagi. Sahabat-sahabat, mereka cukup gembira hanya dengan hadiah kuah. Ini yang kita sebut kata-kata Umar bin Abdul Aziz. Aku akfurah ma'adam ma'rifatiyah. Atau aku kufur sesudah aku tahu ini nikmat. Yang ini memperkecilkan nikmat. Tuan-tuan nikmat ni. Didatang macam mana pun jangan kecilkan dia. Orang bagi sikit. Alih sikitnya. Bukan cukup ni. Memperkecil. kecil. Kadang kita makan cukup. Kalau kita makan cukup. Baca bismillah kita makan. InsyaAllah cukup. Tapi perangai memperkecilkan nikmat. Menghilangkan keberkatan nikmat. Kalau hari ni nikmat apa pun datang pada kita. Atas singgit dua je kita dapat. Kita meniaga. Ini dapat singgit dua. Alhamdulillah. Hari ni kita mengai ikan. Dapat anak ikan je. Anak gelama je dapat. Boleh buat ikan masing seko. Alhamdulillah. Kalau hari ni kita pergi tuai hasil tanaman. Pergi tuai petai. Dapat misalnya tiga je. Tiga tangkai je. Okey. Alhamdulillah. Kalau hari ni kita tunggu durian. Dapat dua biji je. Maka Alhamdulillah. Kalau hari ni kita tuai madu misalnya. Dapat dua botol je. Alhamdulillah jangan kufur sebab kita tahu ini nikmat. Walaupun sekecil mana nikmat. Sebab itu dalam hadis Nabi kata apa? La tahqiranna minal ma'rufi shay'a. Ah. Walau firsana syatin. Jangan kamu menghina kebaikan. Walaupun kebaikan itu cuma kaki kambing. Tuan -tuan, benda paling murah sekali masak kaki kambing. Dululah sekarang mahal kaki kambing. Orang dah jadikan makanan eksklusif kaki kambing. Orang semangkuk 20 rial. Jadi lu kaki kambing ni. Kalau kita sembelih kambing ni kaki kita tak pandang buang. Buang. Di setengah orang kampung saya ambil buat rojok katih. Rojok katih tu rojok kaki lah. Dia ambil buat-buat keting tu. Buat. Dia punya air lada, air cuka. Dia buat. Dia panggil rojok katih. Makan. Makan kaki. Perni, ini katih ni atau kaki ni. Benda yang paling lekeh kena bak makanan. Pun. Nabi ajar jangan menghina. Ini kufur. Sehingga Nabi kata. La tahkiran na jarotun Jangan seorang wanita memplekehkan pemberian jiran wanitanya. Sebab. Orang perempuan ni kan dia suka beri ke jiran dia. Ke jiran. Biasa perempuan. Laki, beri juga tapi jangan-jangan. Kalau beri pun sebab bini dia suruh. Dia Perempuan ni masak-masak dia bagi jiran. Mungkin okay, kerana dia nak suruh. Jiran dia tahu dia pandai masak mungkin. Mungkin okay, nak tahu nak suruh. Jiran dia rasa juga masakkan dia. Komen sikit. Atau mungkin itu satu pelaburan untuk dapat pulangan lebih banyak. Kita pun tahu. Datang niat dia lah. Kadang-kadang dia jiran ni. Dia suka beri kepada jiran. Suka buat baik. Dia berilah kuih sikit. Berilah benda pun makanan. Tentang kita jangan pelekeh kan. Nabi dah ingat. La tahkiran na di jarotnya. Jangan seorang wanita mempelekehkan pemberian jirang wanita dia. Sebab saya suruh tadi perempuan dia suka beri sama-sama dia. Maka jangan pelekehkan. Kita kan uh, ada budaya makan sahih. Makan sahih. Ataupun pok lak ni buat pok lak. Kita je ni mewah sikit lodek bila pok lak kita. Ambil bakar pula. Kawan kita pok lak ikan bilis kebuh. Modal ni setakat tu bilis. Tu pun potong tiga bilis tu. Cik dia. Modal dia. Jadi bila kita bersama. Maka apa yang dia bawa. Kita tak pelekehkan. Barangkali yang tu habis dulu. Oh yang ni sedap. Yang nampak macam loader ni. Kurang. Lambat habis. Barangkali. Ada orang tu dia tak kerti buat apa. Mungkin dia bawa. Singgang ni. Singgang dia laku. Singgang buat budu sikit. Misalnya. Yang penting dalam makna tidak kufur sepatau maksudnya kalau kita tahu itu nikmat sekecil mana pun jangan kufur. Yang ketiga ummu bai Abdul doa ni. Au ansa fala utni bi atau aku lupa itu nikmat. Lalu aku lupa memujinya. Betapa banyak mana nikmat yang kita lupa nikmat. Kata Imam Ghazali manusia lupa bersyukur kerana dua perangai. Pertama sebab bodohnya jahil yang kedua sebab lupa lalai dia. Ada pun jahil dia tak tahu ini semua datang dari Allah. Allah berikan percuma pada dia. Jahil dia. Dia cuma nampak nikmat itu pada makan minum. Dia tak nampak pada batang tubuh dia. Ini orang jahil. Ada pun lalai. Kadang-kadang kita lupa bersyukur pada Allah. Kita lalai. Oh itu nikmat. Bila dia hilang baru kita sedar. Tuan-tuan nikmat pandangan. Lepas dia kelabu, kita sedar, Ya Allah. Lama tak boleh terima kasih atas nikmat yang dia Nikmat kaki. Yang dulu boleh berlari pantas. Hari ni boleh berjalan selalu baru sedar. Kaki ni nikmat. Baru sedar. Maka ini kerana kita cuai. Jadi, punca kita tak syukur ni, pertama jahil. Yang kedua, lalai. Lepas tu, Umar bin Abdul Aziz, saya katakan tadi, setiap hari, duduk belek nikmat. Hari ni saya dapat apa? Ada pernah tak kita sebelum tidur atau bangun tidur atau dalam waktu sela-sela yang kita ada. Lalu kita fikirlah nikmat apa yang benda yang kita ada. Nikmat apa. Cuba tengok daripada mula saya katakan kita mula kenal dunia. Kita dilahirkan dalam keluarga yang jaga agama. Sehingga mak kita ajar kita solat. Sehingga kita tak pernah tinggal solat pada usia kecil lagi. Nikmat. Kita hidup dalam keluarga yang jaga aurat. Mak kita yang kecil lagi suruh pakai seluruh panjang. Contohlah. Maka kita bersyukur. Kan dalam hidup kita tak pernah pakai seluruh pendek. Contoh. Kita bersyukur keluarga kita jenis suruh ke surau. Kalau kita dah kecil lagi ke surau. Satu nikmat. Kita syukur mak kita dah beritahu kita apa yang haram. Untuk kita jauhi. Kita dari kecil lagi dah tahu apa yang haram. Untuk kita jauhi. Kalau kita bersyukur kita daripada kecil. Sudah so, ada guru yang cakna untuk mengajar kita Quran. Sampai hari ini kita boleh baca Quran. Kita bersyukur pada Allah. Kita dipertemukan dengan orang soleh. Sampai hari ini kita masih dinasihati bila kita lalai. Kita bersyukur pada Allah. Kita jumpa guru-guru yang mursyid Yang boleh didik kita. Yang boleh menjawab persoalan kita. Tentang bilang nikmat itu. Allah suruh kita bilang. Walaupun tak akan terbilang. Bilang. Ini bagi mengikis perasaan apa? Perasaan kufur. Untuk buang perasaan tidak bahagia dan sebagainya. Kita dah sebut semalam. Bila kita kurang bersyukur, maka kita akan kurang bersabar. Bila kita kurang bersabar, maka musibah dalam hidup kita. Lepas tu tuan-tuan tengok, sahabat-sahabat kita di Filastin, Ali Razza. Mereka hamba yang bersyukur pada Allah. Kuat syukur mereka pada Allah. Ini dipanggil sebagai kelompok syakur. Syakur maknanya, walau dalam musibah mereka bersyukur pada Allah. Dalam musibah. Mereka terus istiqamah. Mereka terus sabar. Mereka terus mendoakan kejayaan para mujahidin. Mereka tak menyalahkan para mujahidin. Maka mereka ingat, inilah dikemuliaan mereka umat Islam. Ketika mana satu dunia lawan mereka. Satu dunia tak pedulikan mereka. Mereka orang yang sabar dan dahulu mereka orang yang kuat bersyukur pada Allah taala. Orang bertahun-tahun duduk di Gaza yang dipenjara dan kadang mereka syukur. Tak ada mereka nak pindah tempat lain, duduk situ. Dan ini orang-orang yang Allah beri kemuliaan dengan kesabaran. Sehingga ada satu maklumat daripada The sendiri menyebut kesan tekanan pada Gaza yang menyebabkan simpati ramai bukan Islam menyebabkan ribuan memeluk Islam di Eropah. Kesan. Mereka kata orang ni punya iman lebih kental daripada kereta-kereta kebal. -kereta Tidak tergoyah dan kuat kesabaran. Kuat. Ini pasti punya akidah yang hebat. Sebab dia dimusuhi oleh satu dunia. Tapi dia masih kekal, kuat. Sabarnya, syukurnya. Syukur mereka. Melawan mereka, Jihad mereka. Akhirnya menyebabkan dalam minggu terakhir ini, ataupun dalam krisis yang masuk ke hampir 20 hari lebih, menyebabkan ribuan orang-orang Eropah memeluk Islam. Kena melihat isu ini. Ini disebalik ujian Allah. Bila seorang hamba Allah itu sabar menghadapi ujian dan syukur pada Allah. Nanti kita akan bincangkan dalam bagaimana seorang yang bersyukur dalam musibah yang dikenali dengan sifat syakur. Ya kita ada perkataan syukur atau syakir. Kita ada syakur. Syakir ini dalam nikmat. Syukur atau syakur. Kalau syakir dalam nikmat. Kalau syakur dalam musibah, dia tetap bersyukur. Ini yang merupakan doa Nabi SAW. <Sesukur> Allahumma Allah, Rabbi ja'alni laka syakara. Ya Allah jadikan aku dalam apa pun keadaan, syukur pada aku. Rabbi ja'alni laka syakara. Tuhanku, ikut mana pun keadaanku, Jadikan aku bersyukur. Walaupun kena musibah aku nak bersyukur. Ini dipanggil syakar. Atau syakur. Syakar. Dia tidak melihat kepada apa yang datang. Tapi dia melihat bagaimana Allah berikan kepada ini keimanan yang kuat. Sebab para ulama kata syukur ni ada dua. Syukur orang awam, syukur orang khusus. Syukur orang awam lihat makan, minum, sihat tubuh badan. Itu syukur orang awam. Syukur orang khusus melihat akidah, iman, amal soleh tak bergerak. Maksud tak terganjak, tak tergoyang. Maka dia syukur sebab. Syukur orang awam macam kita. Tengok makan minum, tengok sihat tubuh badan. Okey, syukur. Tapi syukur orang khusus. Dia melihat pada iman dia. Kalau iman dia tak terjejas. Dan agamanya tak terjejas. Itu yang menjadikan dia bersyukur pada Allah. Biar yang lain tak apa. Sebab yang ni tiada galang ganti. Kehebatan okay, iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita lihat bagaimana dalam makna syukur tadi yang kita sebut kita patut duduk setiap hari fikir nikmat apa kita dapat pagi ni atau semalam. Lupakan musibah. Lupa lupakan menyebut musibah. Apa tak lagi menyebutnya pada orang lain. Cuba cerita nikmat. Dan belajar cerita nikmat. Bukan kerana berbangga, tetapi kerana bersyukur. Bangga lain, syukur lain. Dia sebut ni iman. Sebab ini menjadi suatu wirik kita. Kerana Allah Ta'ala suka orang yang bersyukur. Jadi wirik-wirik kita. Bukan kata ulama, wirik dalam membilang nikmat sehingga bersyukur lebih baik daripada wirik kita menyebut zikir itu. Kata sebut zikir subhanallah alhamdulillah. Eh, ia eh, baik, bagus. Tapi tuan-tuan wirik dengan nikmat-nikmat sehingga menjadikan kita bersyukur itu jauh lebih baik itu menjadikan kita lebih dekat dengan Allah kadang kadang orang dia zikir macam-macam 5 ribu, 10 ribu tapi dia tak tak pernah lagi melalui fasa syukur sebenar pada Allah ada je benda tak kena ada je benda dia tak puas hati dengan nikmat yang Allah bagi walau zikir banyak kadang-kadang baca Quran pun banyak tapi bila sikit diuji dia seperti macam tak ada apa-apa nikmat dia lupa nikmat. Maka orang macam ni musibah besar pada agama. Tetapi bila kita syukur, bukan nikmat tu yang hebat, syukur tu yang hebat. Dalam hadis Nabi kata apa? Ma'an an'ama Allahu 'ala 'abdin ni'matan fahamidallaha alaiha illa kana. Dzalikal ham afdala min tilka ni'mah. Riwayat Tabrani. Tidak ada satu nikmat yang Allah beri pada hamba Lalu hamba itu bersyukur pada Allah. Melainkan syukur itu lebih baik daripada nikmat itu. Sebab itu tuan-tuan dalam hadis Nabi kata apa? Nabi kata, at am. Nabi kata, At-ta'imu syakiru lahu mislu ajri sa'imi sabili. Orang yang makan lalu bersyukur pahalanya macam orang berpuasa lalu sabar. Nah, hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan Tirmidhi. Nabi kata, kita ni kalau makan lalu bersyukur pahala dia macam orang puasa. Kita makan lalu alhamdulillah syukur. Pahalanya macam orang puasa di tengah panas terik hari. Kita bayangkan. Kadang-kadang kita makan tapi pahala kita macam orang puasa. Dengan sebab syukur tadi. Dengan sebab syukur. Kan itu syukur kita katakan dia yang menjadi hebat berbanding nikmat. Nikmat cuma biasa sebagai ujian. Syukur itu hasilnya. Kita kalau tengok pokok. Yang kita nak tengok hasilnya buah ni. Buahnya. Nikmat yang Allah bagi ni tuan-tuan. Nikmat anak, nikmat suami, nikmat isteri. Nikmat rumah. Ini nikmat. Nikmat ini menjadi bernilai bila ia bersyukur. Bukan bila dia cuma ada nikmat tu. Bila dia syukur je, syukur tu lah yang hebat. Bukan nikmat tu hebat. Tuan-tuan, bukan rumah besar tu yang hebat. Bukan duit banyak tu hebat. Tapi syukur tu yang hebat. Sebab itu orang kaya yang bersyukur lebih baik daripada orang miskin yang bersabar. Kenapa? Kita dah sebut semalam. Sabar ni ikut mana pun last kali sabar juga. Tapi syukur ni, dia tak ada last kali syukur juga. Tak. Dia tak semudah itu. Sehingga dia melihat segala sifat pemurah Allah padanya. Dia melihat betapa dia tak layak mendapat nikmat itu. Tapi Allah beri padanya, ini mendatangkan rasa malu dan syukur. Berarti para ulama dalam mendefinisikan syukur. Mereka menyatakan bahawa yang dimaksudkan mensyukuri nikmat adalah memerhatikan pemberian dan menjaga kehormatan. Saya kata Abu Bakar Warraq, apa itu namanya syukur? Kita perhati pemberian itu. Daripada siapa? Allah. Bukan kita melihat benda tu, tapi siapa yang bagi? Tuan-tuan kita ambil contoh mudah lah. Sama tak kalau Sultan bagi? Dengan Menteri Besar bagi? Dengan DO bagi? Dengan Ketua Jawatan bagi? Dengan Ketua Kampung bagi? Mereka yang berlainan status ini. Kalau yang beri tu Sultan, walaupun Sultan tu bagi kita gula-gula je, kita jauh lebih berbangga daripada Ketua Kampung yang bagi kita tanah Pak Ika. Sebab begitu sultan. Atas sekali. Atas sekali. Ini kan pula kita sebut Allah yang beri. Sebab itu kata Abu Bakar Warraq. Syukur itu memerhatikan siapa yang bagi itu. Allah. Jangan cerita benda apa kita dapat. Siapa bagi? Allah. Kan itu kita akan sentiasa bersyukur. Yang kedua, kata Abu Bakar Warraq. Dan menjaga kehormatan. Apa maksud menjaga hormat? Menjaga kehormatan memberi maksud menjaga sempadan syarak. Janganlah buat benda haram dengan nikmat. Tetapi bila kita dapat nikmat, nikmat itu jadi bernilai bila kita buat taat. Tapi kalau kita guna nikmat untuk buat maksiat, kita akan ditanya oleh Allah. Dan dia akan menjadi azab. Dia akan jadi satu musibah. Allah Ta'ala akan berkata akhirat kelak, Bukankah aku telah menjadikan kamu menunggang kenderaan? Kamu ada rumah, kamu ada isteri. Aku kahwinkan kamu sekian-sekian. Kenapa kamu tidak taat kepada aku? Sebab dia sebut dalam satu asal. Allah akan berkata kiamat kelak. Bukankah aku berikan kamu kenderaan? Bukankah aku kahwinkan kamu? Bukankah aku beri kamu rumah? Maka di mana taat? Taat di mana? Jadi, bila kita nak sebut syukur, pertama melihat, bukan benda yang diberi. Siapa yang memberi? Allah bagi. Macam saya bagi analogi tadi. Kalau sultan yang bagi, walaupun kecil pemberian, tuan-tuan akan lebih appreciate. Lebih menghargai. Sultan bagi CJ. Oh, seronok dah. Itu gambar tu paling besar sekali kat rumah. Banding ketua kampung bagi. Ketua kampung tu bakal gambar pakai kamera orang. Kalau sultan, pakai kamera kita. Selfie pakai kamera kita. Maka lihat, siapa yang bagi ni? Kemudian, Letak nikmat ini pada kehormatannya, pada kemuliaannya dengan mentaati Allah. Kata setengah ulama seperti Hamdun Al-Qassab. Yang dimaksudkan mensyukuri nikmat, memerhatikan dirinya meskipun tidak diundang. Maksudnya dia tengok dirinya tak layak pun dapat. Tuan-tuan, layak ke kita dapat semua nikmat ini? Baik, anda kata, kita kata layak. Atas asas apa? Atas apa kita kata kita layak? Kerana asas ini juga dilakukan oleh orang lain. Dan hari ini kita berjaya. Pangkat tinggi. Apakah saya layak dapat pangkat tinggi? Saya kata, atas nama syukur sebenarnya, saya kata saya tak layak. Allah pergi pada saya. Kerana kalau secara kerja, kawan saya kerja lagi bagus. Ada kat sahabat-sahabat saya, dia kerja lagi baik. Tapi kerana Allah nak bagi rezeki pada saya. Baik kita meniaga, kita untung. Apakah kita rasa kita layak untung banyak orang lain? Orang lain keluar lagi pagi kerja. Buat sekian-sekian. Kita kadang-kadang keluar lewat dah. Kerja main-main gitu. Tapi Allah bagi untung kita banyak. Lalu kita syukur pada Allah. Dengan melihat kita tak layak. Tapi Allah nak bagi. Satu atas dunia ni. Semua nikmat yang Allah bagi tak ada seorang pun layak. Mereka Allah beri dengan kurniaan ni. Tak layak kita di manusia. Boleh Allah tukar tuan jadi katak. Jadi buaya. Tak apa asas kita layak jadi manusia. Tak ada asas. Mana Allah nak jadikan kita manusia? Maka ini fadlan wa takarruman Ini kurnia Allah. Apa kita layak ke jadi? Umur panjang sampai sekarang. Notoi dah masuk umur 70. Layak ke umur 70? Layak, layak asas. Kenapa layak? Ada orang lain jaga kesihatan lebih baik daripada kita. Mati awal. Mati awal. Ada yang sihat. Ada yang bagus cara hidup dia. Makan berpantang. Mati. Apa asas kita kata kita layak hidup sampai umur kita sekarang? Melainkan ia kurnia Allah. Kurnia Allah. Kita tengok ada orang ni sakit jantung. Ada orang ni gauk. Ada orang ni kena... Nyakit wabak tu, wabak ni. So, semua ini, kita lihat bila Allah Ta'ala punyakan kita dengan kelebihan-kelebihan. Jangan pernah berfikir kita layak. Kita tak layak. Kalau kita rasa kita layak, kita tak akan dapat beri syukur sebenar pada Allah. Beri syukur sebenar dapat diberikan oleh orang yang rasa apa yang dapat ini, dia, tak layak. Dia katakan kalau hari ni kita ada ilmu. Apakah lah? Kita layak dapat nikmat itu. Kita tak layak. Tapi Allah pilih kita nak bagi. Allah boleh bagi pada orang lain. Tak ada halangan apa. Hari ni kita lawak, muka lawak. Apa sebab kita layak muka kita lawak? Apa sebab? Tak ada sebab. Allah boleh tukar muka yang lawak tu menjadi seburuk-buruk muka. Sebab tu kita syukur pada Allah. Atas asal, kita tak layak pun dapat. Tapi Allah bagi. Tuan-tuan rasa macam mana? Contoh tak layak tiba-tiba ada orang boom menghargai kita. Pasti kita akan sangat rasa lebih bersyukur. Begitu waktu kita memandang nikmat Allah. Saya tak layak untuk sihat. Saya tak layak untuk panjang umur sampai sekarang. Saya tak layak untuk nikmat itu nikmat ini melainkan Allah beri pada saya. Maka saya bersyukur pada Allah. Ini menjadikan lidah kita sentiasa basah untuk berkata alhamdulillah. al bi, -bi ni'matihi tatimu salihat. Kira puji bagi Allah dengan segala nikmatnya sempurnalah segala kebaikan. Alhamdulillah Allah bagi saya umur panjang ni dapatlah saya didik anak-anak saya. Alhamdulillah Allah bagi saya umur sepanjang ini dapatlah saya memperbanyakkan ketaatan saya kepada Allah. Alhamdulillah Allah Taala beri saya umur sepanjang ni dapatlah saya beri manfaat kepada orang ramai. Tapi kalau Allah nak ambil saya sekarang Allah boleh ambil. Dan saya tak ada perjanjian untuk menjadikan Allah tidak mengambil nyawa saya. Hatta para nabi yang mulia Allah Ta'ala sebut Inna kamayit Wa inna umayitun Wahai Muhammad engkau juga akan mati Mereka semua akan mati Tak ada seorang ambil satu perjanjian Untuk umur sekian-sekian baru dia mati Tak ada Ajal kita Kita tak tentukan Bukan kita yang memilih umur untuk mati Tapi Allah pilih Bukan saya kata saya akan mati umur 60 70 Bukan saya pilih Saya boleh cakap saya memang kosong boleh tapi bila sampai masa ni Allah ambil. Ada orang yang umur 90 pun Allah tak nak ambil. 100 pun tak nak ambil. Bukan kerana dia ada kelebihan. Allah nak beri pada dia sebagai ujian. Maka, tanda seorang tu bersyukur, dia tidak pernah melihat ada nikmat dia layak. Kalau kita rasa macam tu, tuan-tuan sekalian, maka barulah kita akan bersyukur. Kata Abu Usman, yang dimaksudkan, kata Junaid Al-Baghdadi, yang dimaksudkan syukur adalah sebab kerana dia mencari dirinya yang telah memperolehi kelebihan. Artinya, maksud syukur, kerana dia syukurlah Allah beri dia kelebihan. Kalau tidak, dia tak akan dapat apa, apa. Sebab Allah sebut dalam Quran, La in syakartum la azidannaku. Kalau kamu bersyukur, maka Allah tambah. Kata Umar bin Abdul Aziz, ikatlah nikmat itu dengan bersyukur. Ini akan bertambah. Kita kita tengok, kenapa orang dapat nikmat ni? Sebab saya syukur. Maka saya dapat kau tak cukup saya tak akan dapat sebab tu tuan-tuan bila kita melihat nikmat-nikmat yang hilang kenapa dia hilang kerana bocor pada sifat syukur kerana sifat syukur itu tidak ditegakkan dengan sebenarnya kerana jaring syukur itu tidak utuh lalu ia pun bocor akhirnya kita bersedih atas sekecil-kecil musibah tak besar musibah tu kecil je tapi dengan musibah itu kita bersedia panjang kita mengajuk panjang kita ber perangai panjang lepas tu kita lihat kena kena kita yang bersifat cerewet-cerewet misalnya semuanya datang daripada lemahnya sifat syukur lepas tu kita nak kita nak fikir macam mana nak perkasakan syukur kita dah beri contoh doa Umar bin Abdul Aziz amalkan yang kedua buat macam Fudih bin Iyad dengan Sufiyah bin Uyainah. Duduk sembang cerita buat nikmat. Ceritakan nikmat apa yang kamu dapat. Alhamdulillah saya dapat ni, dapat ni, dapat ni, dapat ni. Allah bagi. Bukan saya, Allah bagi. Dan orang, orang macam ni, Allah tamu nikmat. Kata Abu Usman, yang dimaksudkan syukur adalah mengetahui kelemahan syukur itu sendiri. tuan kalian, sekalian, Allah beri kita nikmat. Dan Allah yang ilhamkan kita syukur. Allah yang ilhamkan kita syukur. Allah yang bantu kita syukur. Sebab tu kita kata kita doa. Allahumma aini ala zikrika wa syukrika. Ya Allah tolonglah aku. Untuk sentiasa ingat padamu dan bersyukur padamu. Maka kita melihat syukur kita tidak sempurna. Bila kita dapat satu nikmat. Kita syukur tapi kita tahu syukur ni tak sempurna. Saya malu. Waktu saya bersyukur berkata saya syukur pada Allah. Tapi kadang-kadang syukur tadi tidak sempurna. Saya tahu. Saya tak guna nikmat ini dengan sebaiknya. Saya tidak mengucap dengan seikhlasnya. Saya tahu. Maka kita melihat kelemahan pada ucapan syukur. Maka ini tanda orang bersyukur. syukur tu bukan melihat kita sempurna. Mereka melihat kelemahan-kelemahan pada diri kita. Kerana Allah suka. Orang yang berbicara tentang kelemahan dirinya di hadapan Allah. Kata kita tak ada apa-apa. Kita doa, Ya Allah, aku tak ada apa-apa. Aku datang dalam keadaan kosong. Engkau yang memberikanku segala-galanya. Dan kalau engkau ingin mengambilnya Allah, tiada halangan untuk engkau berbuat demikian. Aku memperolehinya dengan kurnianmu, bukan dengan kelayakanku. Bukan dengan perjanjianku. Aku mendapatnya dengan sifat pemurahmu. Ya Allah, kalau engkau jadikan aku tanah, pasir, kau jadikan aku binatang, engkau tak pernah dipersoalkan, Ya Allah. Allah kalau kau campurkan aku dalam mengaku. Kau takkan akan Kerana kau berkuasa atas tiap sesuatu. Maka kita melihat diri kita tuan-tuan. Seperti zabalah lah. Hanya plastik sampah. Tempat selayaknya. Itu kita depan Allah. Lagi kita melihat diri kita rendah di hadapan Allah. Maka lagi itulah Allah angkat. Dan ini sebut dalam hadis. Man tawadu alillah rafahullah. Siapa yang merendah diri kepada Allah. Allah angkat. Tak ada tempat yang paling layak kita merendah diri melainkan di hadapan Allah. Dan di hadapan Allah, cerita kita tak ada apa. Yang hari ini saya katakan, saya ada ilmu, saya ada kekuatan, saya ada kecantikan, saya ada kekayaan. Semua ini tak ada apa-apa kalau Allah nak ambil balik. Allah boleh ambil sekelip mata. Bukan lebih cepat pada sekelip mata. Dan saya dah tengok benda tu dalam kehidupan saya. Sekelip mata Allah ambil kecantikan. Sekelip mata Allah ambil kekayaan. Sekelip mata Allah ambil kekuatan. Sekelip mata Allah ambil kuasa. Sekelip mata Allah ambil segala-galanya Allah nak ambil. Dan Allah boleh bagi juga sekelip mata. Sebab tu saya rasa saya tak layak. Sebabnya ini daripada kurnia Allah. Dan, dan itulah datang syukur. Dengan datang rasa lemah diri kita. Dan syukur itu sendiri kita katakan. Allah yang ilhamkan kita bersyukur. Kalau Allah tak jadikan kita bersyukur. Saya kita akan lalai. Wallahu